Shakila punya semua pasangan. Mana mama macam mana susun lah. Mana susun? Tak payah susun, duduk je. Sochi? Tapi dekat gambar ni lain macam eh. Okay, ini saya sebenarnya 20 tahun yang lepas. So ini saya sekarang. Sebenarnya lebih handsome saya daripada sini. Di sini saya lebih handsome daripada ni. Nampaklah handsome. Perempuan di belakang. Perempuan di belakang.